Sabaya. Saya bagi semang kopi O. Semang kopi O hari Isnin. Hari Isnin. Semang kopi O hari Isnin. Hari Isnin. Di pagi Isnin ini, hari hujan tadi. Paginya hujan. Dengar tu dalam clock lah. Pagi hujan tadi. Pagi hujan hari Isnin, guys. Hujan daripada pukul 4 tadi. Pukul 4 sampailah ke pukul 6 lah. Now dah okey lah. Hujan pun reda. Kita lama tak kopi di luar ni, guys. Kopi di kedai. So, kita mengopi di kedai lah, guys. So, apa tadi? Pukul 2.30. Layan sembang dengan apa? Anda semua ni. Ada yang sembang dengan saya pagi tadi. Pukul 1.30 hingga pukul 2. 2 lah, 2 pagi lah. 2.30 pagi tu lah. Sejam lah, sejam. Sejam saja. Dan bangun tadi dekat pukul 4.30. Set up semua tu, ready for work. Eh, dah lah. Dah lah, 6.30 lah. Apa ini 6.30? 6.30 pagi. Tanya lah kenapa tidur, apa? Kenapa tidur lewat. Jangan tanya lah. Dah terbiasa je. Terbiasa. Kena alang-alang lah, alang-alang hari. Kan cuti ada hat. So ada hat kan ada masa untuk tidur. Rehat semua tu lah. Dah tidur petang. For sure lah malam. Apa? For sure lah tidur malamnya susah. Dah tidur petang. Kita kasi siap. Baik. Malam semalam. Pagi tadi lah. Pukul 1.30 tadi. Pagi tadi. Ada yang terlepas live pagi tadi. Kita membincangkan tentang topik, iaitu topik tentang Sarawak. Tentang Sarawak, yeah? Dan dalam topik itu kita bercerita tentang macam bagaimanakah persepsi, ya, pandangan. Terus ramai dan anda ni adalah daripada Semenanjung, follower saya daripada Semenanjung, ramai dan saya punya TikTok ni, ya, pandangan persepsi sampai sekarang hinggalah ke tahun 2024 mengatakan bahawa orang Sarawak ni tinggal di atas pokok. Dan pokok lagi kopi. Buat sembang kopi. Ceritanya sembangnya mam tadi topik. Bukan topik lah. Saya saja dalam sembang. Walaupun dah tahun 2024 lah. Tahun 2024 tetap juga ada persepsi lah. Bukan semua lah. Bukan semua. Ada persepsi mengatakan bahawa tetaplah mengatakan bahawa orang Sarawak ni tinggal atas pokok. Orang Sarawak ni tak ada guna. Orang Sarawak tak guna baju. Orang Sarawak ni mundur. Semua tu ada. Masih ada lagi. Masih ada. Walaupun kadang ni nak ke Kuching Sarawak setengah jam saja, setengah jam pun dua jam saja menggunakan Air Asia. Kan ada Air Asia. So tak ada masalah untuk anda datang mai ke Sarawak, datang ke Sarawak ni. Okay. Jadi pagi semalam tu kita bincang bahawa untuk anda merasai Sarawak dalam masa dua hari satu malam, boleh senang, simple. Kopi ini untuk yang first time, yang first time ke Sarawak. Saya tahu ada antara anda pejabat kerajaan yang kerja cikgu, kerja banyak lah, asalkan pejabat kerajaan yang diposting di Sarawak. Kerajaan posting di Sarawak, for sure anda tahu macam manakah keadaannya Sarawak. Semualah datang Sarawak, okay? Tapi ini untuk pertama kali datang ke Sarawak. Ini saya berikan anda pro tip untuk mengenali Sarawak dalam masa 2 hari semalam. 2 days 1 night, okay. Jadi pro tipnya, anda mulakan anda punya journey anda pada hari Jumaat. Kalau boleh kan, saya rasa ada negeri-negeri ni Jumaat, kerana ada negeri yang hari Ahad dia kerja, okay? Ada juga negeri yang hari Sabtu Ahad cuti. Kita ambil lah Jumaat dan Sabtu. Jumaat Sabtu lah, okay? Right.
Okay, Jumaat Ana ambil lah flight apa, ambil lah flight pagi, awal pagi lah. Paling awal pagi saya rasa flight ke Kuching pukul 6 mungkin, 6 pagi lah. Daripada KLIA ke Kuching awak 6 pagi. 6 pagi landing, hoha-hoha immigration semua tu mungkin pukul 10 lah. Pukul 10 dah boleh keluar daripada balai kejayaan, dah boleh keluar dah pukul 10. Okey. So ada kawan lah, kawan daripada Sarawak ni, daripada Kuching Sarawak ada kawan, ada member semua tu bagus lagi. Okey. Nanti anda plan dengan bandar dengan dia ya. Anda tanyalah, anda beritahu member anda daripada Kuching tu, saya nak pergi ke Cultural Village. Cultural Village daripada Kuching Airport, daripada Airport Kuching tu, sampai ke sana mungkin dekat sejam lah, dekat sejam. Jauh lah, jauh sikit lah. Dekat satu bunga area tu. Okay. Sesampainya di Cultural Village, aku rasa kena bayar lah. RM60 seorang. RM60 seorang. Situlah mulanya journey anda untuk mengenali Sarawak. Pergi tengok rumah-rumah tradisional, rumah panjang, rumah orang Bidayu, rumah orang Penan, rumah orang Kayan, rumah orang Melayu Sarawak, rumah orang Chinese Sarawak, semua tu anda pusing tempat tu mempelajari. Kalau kebetulan tengah harinya ada show apa keberayaan semua tu, pergi, dia akan buat dekat auditorium, dia akan buat tarian demonstrasi menyumpit semua tu, semua kat apa auditorium dia dekat area tu dekat Show Village. Okay, so anda spend masa sampai paling-paling pun tidak sampai ke pukul depan ketiga pagi, sampai lah ke pukul paling tidak pun pukul before 5 lah, before 5 habis lah, before 5 ya. Ataupun anda nak makan dulu, sampai anda nak makan tengah hari boleh, anda boleh makan di area Satok. Area Satok lah, Satok ialah nanti kawan anda dia Sarawak, dia Kuching tu, bawa lah makan di area Satok. Makan di area Satok, makan lah apa Sarawak lah, apalah peluk ni Sarawak lah, semua tu kan tu lah, ya, makan situ. Dah makan pagi tadi, then boleh naik ke satu bong itu di Cultural Village. Pulang Cultural Village, anda beritahu kawan anda, aku nak pergi ke Top Spot. Dah malam kan, dah dekat dinner kan, dinner dekat dinner lah, waktu makan malam lah. Paling-paling tu sampai di Kuching, mana Kuching, dekat-dekat pukul, kalau keluar pukul before 5, 25, paling sampai di Kuching pun dengan jam semua tu, mungkin dekat pukul 7, 6.30 pukul 7 lah, nak tahu pukul 7, elok lah, ngam-ngam untuk temakan, ngam-ngam semalam. Okay. Sampai Top Spot, kalau ada apa penduduk kosong, okeylah. Kalau anda boleh minta kawan anda itu untuk booking table di Top Spot pun boleh juga. Sampai Top Spot, di Top Spot anda order lah pelbagai makanan tradisi Sarawak, baik daripada umai lah, daripada medin lah, daripada apa kampung makan belacan lah, semualah ikan apa, ikan terubuk ke, seafood semua fresh dengan harga yang tak lebih daripada RM2. Dia takkan lebih, dia takkan sampai RM1,000, tak sampai. Kita makan dua orang tu tak cukup, pantai apa 300 lebih, pen 2 atau 300 lah. Kalau makan dua orang, makan dua orang 200 dan tidak lah. Okay. So makanlah, makan dan makan semua tu, dia pulang hotel lah, pulang hotel. Kerana ataupun anda boleh stay rumah kawan dia lah. Kalau kawan anda nak lah, kalau kawan anda tak keberatan, anda stay dengan kawan anda boleh. Ataupun anda stay di sini, di Kuching ni, janganlah stay di hotel mahal. Pergi ke hotel yang hotel budget. Ataupun pergilah ke Tune Hotel berdepan dengan Hilton. Kalau Tune Hotel, okay. So anda check in di hotel di Tune Hotel tu mungkin dekat pukul, dan makan semua kan mungkin dekat pukul 9 malam. Okay, 9 malam. Then mungkinlah kawan anda nak pulang lah, mungkin dia nak apa, dia nak pulang sampai kejai. So kan ada yang kejai, so ada yang kejai sampai juga lah, ada Kuching. So dia pulang, dah pulang tak apa, tak apa dia pulang tak apa. Saya mandi semua tu, then daripada Tune Hotel jalan kaki ke bawah, depan tu anda jumpa dengan
waterfront. Ada waterfront, bolehlah. Kau lepak ke depan, ada kafe. Ada kafe tu, ada kafe, ada apa? Gerai-gerai tu di waterfront. Gerai-gerai ni pun tutup dekat pukul 11 tu. Dekat pukul 11 lah, gerai-gerai lah. Jual kopi, jual makanan semua tu. Mana tahu, lapar, boleh lah. Lapar ke apa kan, 7E ke? 7E pun, 7E pun dekat-dekat area. Ada dekat area pun, dekat area Tune Hotel tu ada juga. 7E. Convenient lah, senang. Okay? So, lepak lah, lepak, tengok. Tengok kenal waterfront, kerana esok dah pulang kan, so dah sempat lah malam hari, tengoklah kenal waterfront, jalan-jalan waterfront semua tu, jalan-jalan waterfront itu lah, malam hari, kenal malam hari di waterfront, harap tak hujan lah, harap ya, cerah, okay. Jadi, dah habis lah, one day anda, satu hari pun habis, ya. Yeah. Sekurang-kurangnya, sewaktu anda daripada airport ke satu bung tadi, anda melihatlah bangunan-bangunan kemajuan Sarawak. Tapi yang pentingnya tak ada jam, relax. Okay. Kadang-kadang kalau berkesempatan, tengoklah anda akan berjumpa pandangan kereta mewah seperti Lamborghini ke, Ferrari ke, Maserati, Bentley, semua tu ada kucing ni. Okay. Dan yang paling bestnya, anda akan tengok 10-10 kereta vampire atas dalam bayar kucing, vampire, apa, kereta ninja king, semua tu, semua ada. Maksudnya, kalau anda perasan ataupun anda terdetik hati anda ni, wah, maju juga orang Sarawak ni, maju juga orang kucing ni, contohlah. Tapi itulah pengenalan pertama untuk yang dari Semenanjung ataupun luar negara semua tu. Tak kisahlah daripada luar negara, daripada US ke apa semua tu, US ke China ke Hong Kong ke Korea ke, datang kuncinya adalah landing di airport kucing. Itu dah adalah pengenalan pertama anda kepada kucing dan juga kepada Sarawak. Ya. Okay, the next day. So, hari nak pulang kan? Sorry, Sabtu nak pulang. Paling-paling pun nak pulang guna flight terakhir pukul 11 malam. Pukul 11 malam lah. Okay? Hanya nak pulang. Okay? Jadi, anda check out. Kawan anda pun tak apa. Kawan anda tak dapat datang lah kerana dia kejar. Betul, dia kejar. Okay, so okay. So, anda book grab dengan anda punya luggage semua tu. Anda book grab. Tapi pastinya, yang pasti anda dua hari satu malam kan, jadi anda kena travel light, kau boleh backpack. Backpack supaya senang untuk anda jalan-jalan tu. Then book grab, pergilah ke Boyan. Okay, Boyan ni adalah kampung di seberang waterfront. Kalau anda semalam kan di waterfront, kampung seberang tu adalah waterfront, eh? So anda pergi Boyan, anda bungkuslah ataupun tapau lah kek lapis yang anda rasa anda bawa lah untuk saudara anda, kawan-kawan anda lah. Tapau, dan di situ lah kek lapis terbaik lah di Boyan tu, kek lapis terbaik yang kering ke, yang lembab ke, semua ada di situ. Okay, yang berperisa apa-apa tu semua ada. Okay, alright. Okay. Then lepas tu anda pergilah ke Satok, pergi ke Kubah Ria. Kubah Ria ada jual apa, seafood semua lah, ada jual seafood, ada jual ikan terubuk semua tu. Okay, boleh pergi ke sana lah, ke sana tapau. Kalau anda nak tapau apa, anda nak bungkus seafood boleh. Okay, boleh seafood. Anda nak tapau apa, bungkus seafood, udang galah biru tu boleh, agak murah boleh. Dia akan tag lah, dia akan tag berbagus, dia akan tag baik punya, kena bawa pergi ke Senanjung, boleh, baik. Except, itu option kalau anda nak lagi berjalan-jalan lah, kerana kan lama lagi kan, dekat pukul 11 pukul malam pulang kan, so jalan-jalan lah, alah grab, berapa je bayar grab, murah je grab. Rate je murah ni. Lepas tu, dah semua ni ada rasa lapar, anda boleh pergi ke
makan lah, pergi ke satok lah, satok, makan satok, makan satok, makan satok lah, makan laksa ke apa ke semua tu, makan satok semua tu, atau tu nak lapau, nak tapau laksa ke semua tu boleh di satok, okay? Then, jalan-jalan semua tu cukup jam, then pergilah ke airport lah, check in di airport. Itu kalau anda nak berjalan menggunakan Grab. Kalau anda nak jimat, anda boleh pergi ke area Carpenter Street. Carpenter Street ini adalah kedai lama tak jauh daripada Harbourview Hotel. Okay, anda kena guna GPS lah. Anda kena bertanya di mana Carpenter Street. Carpenter Street dia akan jual kaf tangan, dia akan jual apa? Cek lapis juga lah. Tapi cek lapis dia harga dia 2 times mahal daripada anda beli di Boyan. Kerana Boyan ni macam dia punya kilang lah, Boyan ni kilang buat cek lapis di Boyan. Kalau anda beli dekat area Carpenter Street, dia charge tu dua kali ganda lah. Maksudnya kalau di Boyan dia jual satu papan tu, satu yang panjang tu, dia jual dekat RM20. Bayangkan dia times 20 lagi, RM40 bayar, yang panjang macam ni rugilah. So anda kena bijak untuk membeli barang di Kuching Sarawak ni, kena bijak. Jangan tertipu lah pula, kerana yalah, jujur lah, kita ni dia salah berniaga kan. Berniaga dia tahu ni orang Semenanjung ni, ni orang apa, pelancong ni, dia charge mahal sikit. Dia salah pelancong lah, pelancong ya. Then jalan Carpenter Street semua tu, boleh pergilah ke Pasar Merdeka. Pasar Merdeka adalah mall, tapi dia taklah sebesar mana mall tu, okay, kira mall lah. Dan masuk Pasar Merdeka, anda akan berjumpa India Street. India Street dia pun famous. India Street ini menjual apa, rempah-rempah daripada India Muslim, ratus-ratus, jual barang-barang murah, souvenir Sarawak semua tu ada situ juga, okay? Souvenir Sarawak tu jual di India Street, yeah? Kalau nak lagi jalan kaki, kalau anda rajin lah, anda rajin jalan kaki, tak apa, jalan lagi sikit, akan berjumpa dengan Borneo Museum. Borneo Museum ni masuknya apa lagi tu, maksudnya masuk sekali Borneo Museum RM10 kan, RM20 sekali masuk Borneo Museum, okay? Dan sana anda boleh relax, chill, tengok keadaan lah, tengok keadaan semua tu, tengok apa, tengok museum yang moden, ada artifact sejarah semua tu, museum yang daripada interaktif. Boleh gue pun, okay. Dan habis tu, lepas daripada jalan museum, kalau anda rajin nak ini semua, kalau anda rajin dan kalau anda travel secara backpack, kalau anda berkeluarga, saya sarankan anda gunalah Grab. Kalau berkeluarga lah, gunalah Grab. Tapi kalau anda jadi siap solo nak explore, guna backpack, awalah jalan kaki boleh, okay. Nanti dah pergi ke museum tu, boleh lah terus pergi ke satu, benda satu nanti dah mengawal satu, ambil lah Grab ke apa kan, dan pulang lah, dan pergilah ke airport, dan dapat ke airport walaupun awal dapat di airport untuk anda berjalan sampai pulang. Itu dia, okay. Sekiranya anda tak ada kawan pada hari kedua tu, tapi kalau anda kawan hari kedua, mungkin dia akan bawa lebih jauh lagi lah, lebih jauh itu pergilah. Tapi kalau anda gunakan Grab boleh juga. Itu saja kita punya satu tip daripada seorang local Sarawak, Kuching Sarawak, kepada anda semua yang followers daripada Semenanjung, tentang bagaimanakah nak spend 2 hari 1 malam di Kuching Sarawak. Dan paling pentingnya, penginapan carilah yang murah. Saya sarankan yang murah, saya rasa adalah Tune Hotel. Tune Hotel lah, bukannya apa, di sana pun nak cuma nak mandi, nak tidur, tu je lah. Tune Hotel, kenapa? Tune Hotel ni semua ada, 7E tak jauh, 7E tak jauh, gerai makan pun tak jauh, semua tu dekat. Dan juga Tune Hotel ini dia paling dekat dengan waterfront. Itu dia, logik saya.
itulah kita sembang lah, sembang pada pukul 2 pagi semalam tentang Sarawak lah, tentang Sarawak, tentang lucu Sarawak lah. Kerana masih ramai lagi antara yang tinggal di Semenanjung, masih ramai lagi lah yang melihat Sarawak ni mundur ke belakang, ya, tak maju, tak moden. Ada, memang ada tempat-tempat yang tak maju, belum moden lagi, masih ke belakang, masih ada di pedalaman, area Song, area pedalaman seperti di Long Lama, semua-semua tu. Tapi walaupun di Song, di Long Lama ke, di Bakun ke, di Baram ke, tetap ada kemajuan, ada kemajuan. Nama saja long, area pedalaman, tapi setiap orang keluarga tu memiliki Hilux sebiji. Bayangkan Hilux, cubalah, cuba kira berapa harga Hilux. Dan Hilux merupakan antara kenderaan official, official. Nak tak nak, dalam sebuah keluarga, especially keluarga apa, keluarga Bumiputra Iban, Putra Iban, yang ada ladang sawit lah, ada ladang sawit ataupun ada perniagaan apa semualah, ya. Di rumah mesti ada sebuah kereta biasa, beza ke apa ke, dan sebiji, mesti ada sebiji Hilux di rumah dia. Dua kereta, satu Kobayko, satu kereta biasa. Kereta biasa ni untuk harian, untuk harian. Kobayko ni untuk angkat sawit lah, untuk pergi ke pedalaman lah, semualah. Itu kegunaan Kobayko ni. Bukannya macam orang beli Kobayko, nak lowet kenyala, nak buat macam apa, kereta lowet, semua tu sport rim semua, tak ada. Sini sebiji-sebiji itulah Hilux dia, itu dia orang guna Hilux. Dan Hilux ni untuk anda, untuk anda semua, Hilux ni adalah nama panggilan untuk semua 4x4, baik anda drive, baik anda memandu Ford Ranger ke, apalagi Ford Raptor ke, Isuzu ke, Mitsubishi ke, Lancer ke, dia bukan Lancer, Mitsubishi Triton ke, tetap orang panggil Hilux. Tetap panggil Hilux. Hilux ataupun dalam bahasa yang lebih dalam lagi, Pilak. Pilak. Drive Pilak. Pilak. Okay. So, saya harap video ni, live ni anda share. Live ni saya akan buat video. Video saya ni, video untuk live ni, saya letak dalam sebenarnya YouTube KTV. Okay, seronok. Okay. Dan saya haraplah bahawa dengan video, dengan live ni, sekurang-kurangnya, dan live video nanti, sekurang-kurangnya persepsi masyarakat, terutamanya yang tinggal di Semenanjung, persepsi anda berubah. Saya tahu ada antara penjawat awam yang transfer ke Sarawak, berkahwin dengan orang Sarawak, budayanya diasimilasi. Ni kerana rujuk sejarah. Apakah maksudnya asimilasi? Maksudnya budaya pasangan mereka di Sarawak atau Sabah ni diserap bersama dengan budaya asal. Dari segi apa? Segi makanan, ada fusion makanan. Dari segi percakapan, percakapan beza. Kadang ada yang Melayu Semenanjung kahwin dengan orang Iban. Of course, anak-anak dia boleh cakap Iban, cakap Semenanjung. Apalagi Semenanjung itu daripada itulah Semenanjung dari negeri Kelantan. Boleh cakap Kelantan, luar Kelantan, semua tu. Itu lagi asimilasi. Dan juga bila mana muncullah musim perayaan gawai, keluarga Semenanjung ini datang ke Sarawak untuk merayakan hari gawai. Tak semestinya makanan waktu gawai itu, tak semestinya. Anda kena, ialah kena pandailah, macam kena pandailah. Cuma budaya tadi diberikan penerangan yang barulah. Maksudnya contohlah anak tadi pulang ke Sarawak, ada gawai, gawai teman gawai bulan Jun, gawai merasai keseluruhannya hari gawai. Nanti bila anak ini tiba waktu hari raya, ada kan merasai kemeriahan raya di Kelantan sana. So iyalah, contoh dia asimilasi.
kebudayaan. Tak kisah, tak kira sama ada anda ni berkahwin orang Sarawak ataupun orang Sarawak berkahwin orang Semenanjung, janji kita semua ni hidup serumpun, hidup dalam satu keluarga yang harmoni, iaitu warga Malaysia. Itu yang pastilah, yang pasti nyata. Kita hidup hanya ini, kita akan ada sifat toleransi, keharmonian semata. Itu yang kita nak lah. Dan kita kata, oh saya dah hidup dalam Malaysia Madani semua tu, tapi tak tahu apa sebenarnya maksud di sebalik semua itu. So belajarlah budaya kehidupan setiap bangsa dan juga setiap negeri. Mesti nak tahu setiap negeri. Bagi kita Sarawak ni, kita pun kena buka minda kita, kena buka hati kita untuk menerima apa yang adanya daripada Semenanjung Malaysia lah. Maksudnya kita di Sarawak ni pun, yang tinggal di Semenanjung pun kena menerima apa yang ada di sana, budaya, cara percakapan, okay, semualah. So kita saling respect lah, hormatilah, saling respect antara satu dengan lainnya. Dan kita asyik ada sifat sifat-sifat yang sebaliknya lah. Okay guys, dah berbahasa guys, 87 dah guys. Okay, so terima kasih kerana like, thank you for watching, thank you for the subscribe, kita jumpa lagi pukul 11 pagi. Kita akan ini kita akan mula berita tentang pendidikan lah. 11 pagi anda tengok saya sebagai mahasiswa Geran Nak Sarawak. Saya ni lah 11 pagi. Dan kalau kita bersempatan, kita akan buat live untuk lunch at office. Kalau suara kalau bersempatan lah guys ya. Okay, jumpa lagi guys. Have a great Monday. Great Monday. Okay, jadikan hari yang terbaik. Dan juga kita jumpa lagi lah. Nanti kita jumpa lagi guys. Okay, take care. Dan ingat, sebelum bekerja, bergerak kerja, bangun pagi, kita kena berdoa. Berdoa kepada Tuhan, semoga segalanya jangan lancar. Karena Tuhanlah yang akan guide kita. Tuhanlah yang akan menurun ke atas. Tuhan akan campur tangan dalam kita punya urusan seharian. Jangan lupa semayang, buka kemudian rezeki semua tu dalam cara tersendirilah. Semayang dengan cara tersendiri. Thanks, bye. Tengok komen.